Andai ada ucapan disalah erti, saya menyusut 10 jari. Saya telah pun mendapat permohonan daripada Wabi Bandar Kuching untuk meminta penjelasan daripada Wabi Kapa, dan saya telah pun juga menjemput Wabi Kapa ke bilik saya. Jadi ada persetujuan di antara saya dengan Wabi Kapa. Untuk sepekan, saya memohon Wabi Kapa bacakan statement yang telah dipersetujui. Silakan Wabi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih Yang Dipertua. Kalau ada jarum peniti, jangan disimpan di dalam peti. Andai ada ucapan disalah erti, saya menyusut 10 jari. Niat di hati, suara rakyat saya juarai. Semak imbang kerajaan madani. Biar integriti, bukankah itu peranan hakiki selaku wakil rakyat? Suara rakyat yang diwakili, sudi kiranya rujuk penyata rasmi. Muka surat 134 hingga 137 pada 14 hari bulan Februari. Terima kasih Tuan Yang Dipertua yang bijak bistari. Terima kasih. Itu Gurinda yang menjawab soalan-soalan kita. Terima kasih, Kapa. So, saya anggap kes ini telah selesai dan kita boleh bergerak seterusnya. Silakan.